Dengar jelas, Cikgu. Jelas, Ibu. Okey. Jadi, presenter pertama Alif. Alif dia beritahu Cikgu dia ada urusan. Jadi, kita tengok cara kerja yang Alif buat. Ungkapkan setiap persamaan tak linear berikut ke dalam bentuk linear. Y sama dengan MX plus C dengan X dan Y ialah pemboleh ubah, manakala M dan C ialah pemalar. Okey. Jadi, untuk soalan A, kita ada Y sama dengan 3X tambah 4 per X square. Alif tunjukkan dua metod kat sini, iaitu kita boleh bahagikan persamaan ni dengan X atau kita boleh darabkan dengan X kuasa 2. Okey, tengok kaedah yang pertama, dia bahagi dengan X. So, dia akan dapat Y, di sini Y. And M dia akan jadi 4 kat sini lah. MX dia kat sini. M, X. And then ni dia punya C. C mesti nombor sahaja. So, bila kita tengok kat sini, Y ni lah Y over X. Kita dah belajar sebelum ni, kita kalau nak buat tukar persamaan tak linear kepada linear, Y ni kita kena check tak boleh ada nombor dengan dia. Okay, so yang ni betul tak ada nombor. Dan Y ni dia boleh ada X dengan dia. So tak ada masalah lah ni, betul lah ni Y ni. Okay, untuk X. X sekarang ni lah kita buang 4 ni. So kita akan dapat X kita tu 1 per X kuasa 3 lah. Kita dapat kita punya X 1 per X kuasa 3. Okay, bila kita tengok balik nota yang sebelum ni cikgu kata X ni dia boleh ada nombor tapi tak boleh ada Y dengan dia. Tak boleh ada Y dengan dia. So X ni betul lah. Itu cara nak check. Dan check juga C kita. C mesti nombor sahaja. Okay, so ni betul. Okay. And then kalau kita darab dengan X square, Y kita akan dapat Y X square. Ni betul lah sebab tak ada nombor dengan dia. Y kena boleh ada X tapi tak boleh ada nombor. Yang ni 3 ni M. Okay, X kita akan jadi X cube. Okay. X boleh ada nombor. So sekarang kita X cube. So X cube ni dia muncul X saja, okey lah. Dia jangan ada Y je dekat X kita. And then ni C. C nombor sahaja. Okey, so tak ada masalah yang ni. Untuk yang kedua. Okey, ada dua kaedah juga yang ditunjukkan oleh Alif. Dia bahagi X square dengan dia bahagi X cube. So bila bahagi dengan X square dapatlah Y over X square equal PX plus Q. Check kita punya Y. Menepati tak syarat-syarat dia? Yes lah. Maksudnya Y ni tak boleh ada nombor. So Y over X square okey. Ada X tak apa. Tapi untuk X ni, ni P ni M. Nah, P ni M. M tak ada masalah, kita check X kita ni. X kita ni mesti nombor sahaja ada dengan dia. Tak boleh ada Y. So ni betul lah. And then ini adalah C. C kena ada pemalar sahaja. And then kalau bahagi, akan dapat Y over X cube. Okay, ini boleh diterima sebab tak ada nombor dengan dia. And then M kita kat sini, Q. And X ialah 1 per X. 1 per X betul lah boleh diterima. And then P ialah kita punya C. C ialah nombor sahaja, pemalar sahaja pun betul. Okay, untuk soalan C, dua kaedah juga iaitu darab X atau bahagi X. Bila kita darab X dapat XY over Q over equal Q over PX square plus P. So dia punya Y ialah XY. Okay, betul, tak ada masalah. As long as tak ada nombor. And then untuk ni M dia. Q over P lah dia punya M. X square lah dia punya X. X as long as tak ada Y. X jangan bagi ada Y. So ni betul lah. And then dia C. Bila dia bahagi, yang ni akan jadi Y. Y pun betul sebab tak ada nombor. And then yang ni M akan jadi P. X ialah 1 over X square. 1 over X square okay. As long as tak ada Y ya, dekat X tu. And then ni ialah C, pemalar. Q over P. Okay. Selesai yang tu. Kamu, kalau kita nak ubah daripada persamaan tak linear kepada bentuk linear, lepas kamu buat tu, kamu kena check. Nah, untuk Y tu syarat-syarat kamu tu menepati ke tak? Ingat balik, syarat-syarat Y mestilah tiada nombor, tiada pemalar dekat dia. Okay. Tapi kalau ada X tak apa. Dia berbeza dengan X. X boleh ada nombor tapi jangan ada Y dekat dia. Dan check juga C. C mestilah pemalar sahaja. Jangan bagi ada pemboleh ubah dengan dia. Okay. Bila menepati tu,
Betul jawapan kamu. Dan kaedah dia bukan ada satu sahaja nah, untuk dapatkan persamaan linear. Kamu boleh guna beberapa kaedah as long as syarat-syarat Y, X dan C tu ditepati. Jadi homework yang ada yang hantar baru ni tu, yang homework tukar persamaan tu ramai yang salah sebab tak cek balik Y, syarat-syarat Y, X ditepati ke tidak. Ramai yang salah. Okey, soalan yang kedua Alif. Alif ada tak? Alif pun tak masuk. Ya, Alif ni tak tahu, dia tak bagi tahu. Okey, dia ada satu graf. Graf ni lah Y over X melawan X. Persamaan XY dihubungkan oleh persamaan Y sama dengan PX square plus QX. Dengan keadaan P dan Q lah pemalar. Okey, tukarkan persamaan Y equal PX square plus QX kepada bentuk linear. Okey, kita kalau diberi graf, kita akan tukar Y kita ni bagi sama dengan pemboleh ubah pada paksi Y iaitu Y over X. So kita ada Y kat sini, kita hanya letaklah per X dekat semua persamaan. Jangan letak kat Y sahaja. Nah. Kita kena letak semua. So Alif dia dah letak semua ni per X and then dia dah ringkaskan kat bawah ni. Okay, dia akan dapat Y over X equal PX plus Q. Adakah persamaan linear ini menepati syarat-syarat? Kita tengok ni dia punya Y. Y ialah Y over X. Okey lah kan? As long as tak ada nombor. Okey, X pula ialah X. Okey, tak ada masalah lah. So betul. Cari nilai P dan Q. So bila tengok P ni ialah kecerunan. Jadi kira kecerunan. Menggunakan titik yang ada pada graf. Jadi Alif dia guna 5 tolak 3 bahagi 1 tolak 9. Dia dapat P kecerunan negatif 0.25. Okey lah ni. Kemudian untuk Q, kita tahu bahawa Q ialah C, pintasan Y. Tapi graf ni dia tak tarik sehingga C. So kita tak boleh baca. Bila kita tak boleh baca, kita kena kira. Jadi bila dia kira, dia guna persamaan Y over X sama dengan PX tambah Q. And then dia masukkan 5 dengan 1. Dia guna koordinat ni. 1, 5. Okey. Kena ingat, 1, 5 ni. 1, 5, selalunya kita guna koordinat X, koordinat Y. Kita akan sebut koordinat X, koordinat Y apabila pemboleh ubah pada paksi X ialah X. Pemboleh ubah pada Y ialah Y. Tapi sekarang kita punya graf ialah Y over X melawan X. So yang ni kita akan sebut dia koordinat X. Yang ni kita akan sebut dia koordinat Y over X. Y over X. Okay. Jadi bila 5 ni lah Y over X, kita just substitute Y over X dengan 5. Terus masukkan 5. Okay. And then X ni 1. Terus masukkan dia dengan 1. P tadi kecerunan kita dah dapat negatif 0.25. Ganti dekat P. And then kita boleh cari Q. Akan dapatlah jawapan Q 5.25. Okay, boleh tak? Boleh setakat ni kelas? Boleh cikgu. Okay. Seterusnya soalan 3 ni daripada Anik. Tak sure dia ada ke tak? Tak ada. Okay. Kita ada pemboleh graf log 10y melawan x square dan dibagi pemboleh ubah xy ni dihubungkan oleh persamaan y equal to pq to the power of x square over 4. Ni ialah persamaan tak linear. So rajah ni ialah rajah yang dah dilinearkan. Maksudnya persamaan ni telah di ubah kepada persamaan linear and then dia lukis. Okay. Cari nilai P dan nilai Q. So first thing first, kita mesti tukarkan persamaan tak linear kepada persamaan linear. Cara dia ialah tengok pemboleh ubah pada paksi Y, log 10Y. So Y ni kena tukar kepada log 10Y. Cara dia, letaklah log 10 di kiri dan kanan persamaan. Okay, seperti yang Anik buat. And then bila dia letak log 10, P darab Q ni dia asingkan, dia akan letak plus lah kat sini. Okay. So kat sini dia akan jadi log 10Y tu Y. Log 10 Q 1/4 ni ialah M. M. Ini ialah X. X square ialah X lah sebab X square ialah pemboleh ubah yang berada di paksi X. X square ni ialah kita punya C. Okay. Dia tanya cari nilai P dan nilai Q. Okay, so Anik dia cari Q dulu.
Kita tahu log 10Q 1 per 4 ni ialah M kecerunan. So dia kira kecerunan dapat 0.5. Okey, jadi ambil balik kecerunan daripada persamaan iaitu log 10Q 1 per 4. 1 per 4 ni dibawa pergi depan. Ikulkan dengan kecerunan daripada graf tadi 0.5. And then selesaikan. 1 per 4 dia pindah ke kanan, dia bahagi, dia dapat 2. And then log 10Q sama dengan 2 tu boleh tukar kepada bentuk indeks. Dia jadi Q sama dengan 10 kuasa 2 and then Q dapat 100. Okay, itu untuk Q. Untuk P, P ialah C, pintasan Y. Dan bila dilihat pada rajah, dia tak sambung terus ke pintasan Y. So kita kena hitung. Kita kena kira. Okay, so apa yang berlaku kat sini ni? C sama dengan 4 tolak 0.54 sebenarnya ialah dia ambil dari persamaan. Dia masukkan titik 4, 4 ke dalam persamaan log 10y sama dengan ni semua ni. Okay, cikgu tulis balik kat sini. Sekejap eh. Okay. Kita punya persamaan ialah log 10y sama dengan ni y, m kita, cikgu susun log 10 u 1 per 4 ni m s square plus c kita log 10 p p. Okay, so dia guna titik 4, 4. 4, 4 ni maksudnya 4 ini ialah nilai x square lah. Yang 4 ini ialah log 10y. Okay, so diganti masuk dalam ni. Kenapa cikgu kata ni x square log 10y? Sebab tengok pun boleh ubah ya pada paksi x dan paksi y. Ini bukan koordinat xy yang selalu kita buat. Okay. Kemudian masukkan lah. Log 10y ni 4. M tadi kecerunan kita dah kira ni. Anik dah kira dapat 0.5. So letak kecerunan ni 0.5 terus. Tak nak kira balik ya. Guna balik. Guna semula. So x square ialah 4 tadi. Tambah C. Ni guna C. Guna log 10.4 pun boleh. Okay. So C ni C jadikan perkara rumus. Jadi 4 tolak dengan 0.5 darab 4. Sebab tu lah kat sini ni. Dapat macam ni. Okay. Kemudian log 10.4 ni sama dengan selesaikan 4 tolak 0.5 darab 4 dapat 2. Jadi bentuk log ni tukar kepada bentuk indeks. P sama dengan 10 kuasa 2 and then P dapatlah 100. Okay. Jadi kesimpulannya, kalau soalan jenis macam ni, dia nak cari nilai, nilai P dan nilai Q, persamaan tak linear tukar dulu kepada persamaan linear. Jadi cara nak tahu nak tukar kepada apa, tengok pemboleh ubah pada paksi Y. Tukar sahaja Y kita tu kepada pemboleh ubah pada paksi Y. Yang lain tu nanti dekat dia akan ikut sendiri. Okay? Dia akan automatik ikut. Dan kita kena check X kita ni sama tak dengan pemboleh ubah pada X pada pada pemboleh ubah pada paksi X dekat graf. Okay, macam yang ni X kita kita dapat X square. Boleh kita letak log 10 tu. Kita adjust lah. Adjust bagi dapat X kita X square. Okey, soalan yang keempat ni soalan presenter dia Hazrul Hakim. Ada tak? Pun tak ada. Orang sama je ni masuk macam. Okay, mungkin kelas pagi kot. Tak tahu bangkit ke tak ni. Okey, so graf ni lah y over x melawan x. Diberi bahawa y equal 5x tolak 3x square. Cari nilai k dan nilai h. Okey, lebih kurang macam soalan yang ke atas. Jadi y ni, ni ialah persamaan kuadratik kan, dia tak linear. So tukar kepada persamaan linear, tengok y kita dekat pemboleh ubah dekat paksi y, dia ialah y over x. So y kini, yang ni kena letak over x. Jadi bila dapat letak y over x ni, bila ringkaskan dapatlah y over x equal 5 minus 3x. Yang mana bila kita check balik, betul tak ni kita punya y, ni kita punya m, ni kita punya x, ni kita punya c. Betul tak X kita ni X juga pun boleh ubah pada paksi X. Betul lah. Okay, so persamaan ni tepat. Cari nilai K dan nilai H. Okay, tengok K ni dia ialah 2 ni ialah Y over X.
2 ialah y over x. K ni lah. Eh, terbalik. Terbalik. 2 ni ialah x. K ni ialah y over x. Okay. So ganti 2k ni ke dalam persamaan linear yang kita dapat tadi. Ha, ni. So y over x ni Hakim ganti dengan x. C5, M3 dan x ni ganti dengan nombor 2. Pindah-pindah dapatlah k dia, x dia negatif 1. Eh, ini bukan x ni, kena guna k ni, sini k. Koordinat, dia punya, dia guna pun boleh ubah k kan. So guna k. Okay, untuk H3 ni, H ialah x, 3 ialah y over x. So ganti masuk dalam persamaan linear kita. 3 sama dengan 5, tolak 3H, pindah-pindah dapatlah H equal 2 over 3. Okay. Seterusnya ialah soalan dari Syasha. Syasha ada Syasha? Ada cikgu. Okay. Finally ada presenter. Okay, teruskan Syasha. Okay. Soalan nombor 5. Darjah di sebelah menunjukkan sebahagian daripada graf Y melawan X untuk persamaan Y sama dengan AB. Dengan keadaan A dan B ialah pemalar. Okay, soalan A, lakarkan graf garis lurus log 2y melawan x. Lepas tu, tandakan dan nyatakan koordinat bagi titik-titik sepadan P dan Q. First, tengok graf yang dia bagi kat sebelah tu. Graf. Kita buat table x, y. X tu 1, untuk P, X tu 1, Y tu 4. Untuk Q, X tu 3, Y tu 32. So, dapatlah 1, 4, 3, 32. Lepas tu dia suruh buat graf garis lurus log 2Y. Kita kena create satu graf. Lepas tu buat table yang sama. X log 2y. X tu sama dengan yang atas punya, 1 dengan 3. Lepas tu nak cari log 2y. Cara nak cari log 2y. Kita kena buat log 2, 4. Sebab ambil kat atas tu, y tu 4. Lepas tu kita punca kuasakan log 2, 2 kuasa 2. Tukarkan 4 tu pada 2 kuasa 2. Sama dengan 2 log 2 kuasa 2. Lepas tu dapatlah untuk P tu 1 per 2. Untuk Q pula, log 2, 32 sebab ambil kat atas tu, yang y tu. Sama dengan log 2 kuasa 5. Tukarkan kepada 2 kuasa 5. Jadi dapatlah 5 log 2 kuasa 2. Kuasa 2. Jadi untuk Q kita dapat 3, 5. Dan P 1, 2. So letak je lah, create graph tu, letak, lepas tu gariskan lurus. Tu lah untuk soalan A. Lepas tu untuk soalan B pula, dia minta berdasarkan graph GA, cari nilai A dan nilai B. Terus kena cari kecerunan. M tu kecerunan. Jadi M sama dengan 5 tolak 2 bahagi 3 tolak per 3 tolak 1. Jadi dapat 3 per 2. Lepas tu dia bagi Y sama dengan MX tambah C.
Kita masukkan je lah 2 sama dengan 3 per 2 dalam bracket 1 tambah C. Sebab C kita tak tahu nak cari C. Lepas tu negatif 3 per 2 tambah 2 sama dengan C. Jadi C kita dapat 1 per 2. Lepas tu log 2Y sama dengan 3 per 2X tambah 1 per 2. Sebab kita ikut Y and X tambah C tu. Jadi log 2Y sama dengan 3 per 2X tambah C. 1 per 2 kan. Jadi Y sama dengan AB. Next nak cari nilai A dan B. Log 2Y sama dengan log 2AB kuasa X. Log 2A tambah log 2B X. Lepas tu log 2A tambah X log 2B. Jadi log 2A tu C. Log 2B tu M kecerunan. First nak cari log A, nilai A. Kita tulis log 2A sama dengan 1 per 2. A sama dengan 2, 1 per 2. Lepas tu dapat punca kuasa 2. Jadi jawapan dia 1.414 untuk nilai A. Okay, untuk nilai B pula, log 2B sama dengan 3 per 2. Lepas tu kita dapat 2, 3 per 2. Punca kuasa 2, kuasa 3. Lepas tu last kali dapat jawapan untuk nilai B 2.428. Okay, thank you Syasha. So penerangan dia jelas. Kamu, yang lain ada keraguan tak kat mana-mana? Ada nak tanya tak? Mana yang lain ni? Lena apa? Jelas cikgu. Okay, respon cepat sikit. Jelas eh? Cuma nak jelaskanlah lagi sekali kenapa yang berlaku di B ni. Okay, first step ni yang Syasha cari M dengan C tu ialah berdasarkan graf. Okay, graf ni yang telah dilinearkan. Graf linear lah kan, hukum graf linear. So M dengan C lah daripada graf linear. Dan step yang kedua ni ialah Syasha mencari persamaan linear juga, tapi daripada persamaan tak linear yang diberi soalan. Which is, dua benda tu sama sahaja. Satu ambil daripada graf. Graf tu pula memang dilukis, nilainya diambil daripada persamaan tak linear ni. Okay. Nilai-nilai ni, 1, 4, 3, 3, 2 ni lah dapat daripada hubungan tak linear tu. Y sama dengan AB to the power of X. Inilah graf Y sama dengan AB to the power of X. So, graf lengkung ni, kepada persamaan linear ni sebab Syasha dah tukar convert nilai Y tu kepada log 2Y. Dah tukar kepada 32 pun dah tukar kepada log 2Y. And then boleh dia sketch. Okay, sketch ha? Sketch. Bila sebut sketch tak perlu pakai kertas graf. Just sketch and kena label P apa, Q apa. And label you punya pemboleh ubah pada paksi X dan Y. Okay, jadi dah dapat persamaan linear ni, bila cari M dengan C, dia lah persamaan linear punya lah. Okay, and then kita boleh kaitkan dia, bila dia minta A dengan B, A dengan B ni duduknya di persamaan tak linear. So kena convert dulu persamaan tak linear ni kepada persamaan linear. So dapatlah C, so nilai C pada persamaan ni persamaan yang kita ubah ni ialah log 2A. Manakala C pada graf ialah 1 per 2. So dua benda lah dua benda yang sama. That's why kita boleh equalkan dia kat sini. Okay, sama juga dengan kecerunan. Okay. Seterusnya, Naufal. Ada Naufal tak? Naufal tak ada ni. Okay, soalan Naufal ni bukan soalan graf. Dia soalan kira-kira. Dia cuma bagi tahu X kuasa 2Y melawan X di plot satu garis lurus diperoleh. Garis itu mempunyai kecerunan 8 dan melalui titik 2, 19. Okey, jadi kita tahu bahawa
y sama dengan mx plus c kita. Yang mana y, okay, bila dia cerita melawan, maksudnya sini. X kuasa 2y di sini. Yang ni x. Okay. Jadi, persamaan am pun boleh ubah ialah y besar. Dia kena y besar, kena guna y besar. Untuk hukum linear, dia guna y besar. Menunjukkan y besar itulah pun boleh ubah pada paksi y. Sama dengan m. M masih keturunan. X pun x besar. Menunjukkan pun boleh ubah pada paksi x. Plus c, c pintasan y. So y kita ialah x kuasa 2y lah. Pun boleh ubah pada paksi y. X kuasa 2y sama dengan m. Dia beri dah 8. Oh, 8. X besar kita ialah X. X plus C. Okay, itulah yang dibuat oleh Naufal di sini. Okay, kemudian Naufal nak cari C. Okay, baca balik titik ni. Titik ni, titik 2.19 ialah titik yang berada pada graf X kuasa 2Y melawan X. Katakanlah 2.19 tu di sini. Okay, katakanlah 2.19 tu di sini. So, 2 ni ialah X punya. 19 ni ialah nilai X kuasa 2Y. Jadi kita boleh substitute nilai koordinat 2.19 ni pada persamaan yang ni. X kuasa 2Y sama dengan 8X tambah C. X kuasa 2Y tu bubuh 19. Ni ya, kat sini ni sebenarnya bubuh 19. 8X kita letak 2. Bubuh 2 tambah C. So dapatlah C kita 3. Jadi buat balik persamaan. X kuasa 2Y sama dengan 8 kuasa 2 tambah 3. Set. Ni tak payah rasanya ni. Cuma C ni kita ganti dengan 3. Kita jangan guna C dah. Kita guna C 3. Jadi yang dibuat oleh Nafa lah, dia tinggalkan Y. Dia jadikan Y sebagai perkara rumus. Okay, yang ni letak X tau. Macam tu. X kuasa 2Y sama dengan 8X tambah 3. Inilah persamaan dah linear ni. Tapi bila ditanya hubungkan, menghubungkan X dan Y, Naufal dijadikan Y perkara rumus, X kuasa 2 dipindah ke kanan. Sama aja dua benda ni. Okay, sama sahaja. Seterusnya cari nilai Y apabila X 9.4. So menggunakan persamaan yang sama, just ganti masuk X 9.4. Bawah ni pun 9.4 and then kira dapat. Okay. Yang ni dia uji kamu dari segi pemahaman kamu terhadap persamaan lah. Persamaan linear tu. Okay, next ialah soalan Aiman. Aiman ada kan? Ada, Yu. Okay, teruskan. Soalan 7. Dia dah bagi dah nilai-nilai V dengan M. Lepas tu dia suruh lukis graf M melawan V. Jadi lukis je lah, dia punya part V dia. 2cm kepada 1 unit. Lepas tu plotkan dia punya nilai dah. Lepas tu buat garis lurus tu baik. Okay, dah kan? Tu je soalan daripada Aiman. Maksudnya dia tak ada nak suruh kita convert pembolik ubah ni kepada nilai yang lain tau. Dia sebab dia cakap plot graf M melawan V dan nilai-nilai tu dah ada kat sini, so guna sahaja. Tapi main skala betul. So cikgu dah check, cikgu dah zoom, titik-titik ni semua tepat. Okay, so tanya Aiman, tak ada masalah ni. Maksudnya kamu fahamlah cara nak buat garis lurus penyesuaian yang terbaik. Okay, seterusnya Ain Maziha. Ada, cikgu. Okay. Soalan 8, dia cakap berdasarkan satu eksperimen, hubungan antara nilai X dan nilai Y diperoleh seperti dalam jadual di bawah. Nilai-nilai X dengan Y pun dia dah bagi, tu dia cakap plot graf Y melawan X dan lukis garis lurus penyesuaian terbaik dengan menggunakan skala 2cm kepada 10 unit bagi paksi X dan 2cm kepada 5 unit bagi paksi Y. Lepas tu lukis dekat paksi X 2cm kepada 10 unit dekat paksi Y, 2cm kepada 5 unit. Lepas tu plot. Dekat soalan B seterusnya, bentukkan persamaan garis lurus. Terus cari gradient dia dulu, M. Ada dua titik yang kena dekat line tu. Satu titik tu 60 dengan 35. Satu titik lagi 10 dengan 15.5. Lepas tu M
y2 tolak y1, x2 tolak x1, ambil 35 tolak dengan 16.5 per dengan 60 tolak dengan 10 dapat 0.37. Lepas tu dia punya C, tengok dekat graf je. Okay. Alright, thank you Ain. So Ain pun tanya sebab nampaknya dah fahamlah kan bila kita disuruh lukis graf, skala pun tepat. Plotting pun tak ada masalah, memang on the right value. And garis lurus penyuaian terbaik pun okay. Yang cikgu nampak kan daripada gambar yang kamu scan ni, yang tak kena ialah satu yang bawah ini. Satu, dua, tiga. Okay. Seimbang tak? Seimbang lah sebab bawah dua, atas satu. Bila kita tolak dua, tolak satu, dapat satu. Bila dapat satu tu seimbang lah hasil tolak atas bawah tu. And then bila diminta persamaan, just guna M titik yang kena. So memang Ain guna dua titik yang kena. Okay, good. And C pun baca daripada graf sendiri punya. So 13. Alright, okay. Seterusnya kita pergi kepada soalan Alisa. Alisa ada tak? Alisa Sofia. Okay, teruskan. Okay, so yang seterusnya ni yang yang ini dia nak minta plotkan graf T yang melawan T, seterusnya kena garis lurus penyuaian terbaik dengan skala yang sesuai. So kat sini kita buat dulu yang graf T melawan T tu yang kat belatah, lepas tu yang kat bawah tu yang apa yang T tu kat situ, lepas tu kita plotkan je. Lepas tu yang soalan B tu kita just tandakan apa yang macam X kan. Okay. Lepas tu untuk yang kalau soalan C tu kita just ambil je kat graf macam apa yang dia minta, macam suhu permulaan larutan apa semua tu. Kalau tengok kat A tu dia apa 30, kalau kalau yang kedua Roman 2 tu kita just berdasarkan jadual je, T sama dengan kosong, T sama dengan 28 darjah Celsius. Lepas tu yang yang Roman 2 lepas tu 9, lepas tu T sama dengan 32.5 darjah Celsius dengan T sama dengan 30.5 darjah Celsius dengan T sama dengan 5. Ya, tu je. Okay, thank you Alisa. Suara kenapa kan babang? Suara babang pun tidur. Okay. Jadi cikgu tengok balik soalan A, soalan plotting graph. Okay. Alisa berjaya melukis graph dengan baik. Okay, skala betul. Kemas. Okay. Next, tandakan apa ni, pangkau bulat bagi titik yang salah. So bila kita tengok titik yang lain tu semua on the line. Hak ni je tersesat. So mungkin orang tu tersilap plot ke apa ke, silap ambil bacaan. So kita bulatkan titik yang tak ada pada line. And then dia tanya, kemudian cari nilai yang betul bagi T tu. Kalau sini salah, kat mana titik yang betul? So kita baca sahaja titik T, nilai suhu yang ada atas line pada masa itu. Sekarang ni masa yang salah ialah masa keempat. Empat saat salah dia dibubuh kat 40. Sedangkan laluan garisan ni sebenarnya di 30. So that's why jawapan sini 30. Nah, that's why jawapan sini 30. Dia sepatutnya berada di sini, barulah dia sama macam orang lain. Okay, tu B. Now, suhu permulaan. Bila suhu permulaan maksudnya T kosong. So bila cikgu tengok T kosong Alisa, dia punya 28 betul, dia baca 98. Untuk yang kedua, suhu larutan selepas 9 saat. Okay, 9 di sini, kalau cikgu tengok 9 ni, kita zoom sikit. 9 ni, titik 9 lah di sini. Okay. Alisa kata 32.5, sedangkan bila cikgu baca, sini 30, 31, 32 pun line tu tak sampai. Line ni berada di bawah 32. So T ni tak tepat untuk graf Alisa.
Ingat, soalan graf ikut graf kita. Skema walaupun bagi dia hanya panduan sahaja. Nah, sebab skema dapat graf macam tu. Kita kalau dapat graf lain, kita tak boleh jawapan sama dengan skema. Kita kena jawapan ikut graf kita. So graf Alisa dia ialah 31.5 kat sini. So jawapan dia ialah 31.5. Okay. Pelajar lain kalau dapat 32.5, check betul tak line kamu pada masa ke-9 berada di 32.5. Kalau betul berada di 32.5, betul lah jawapan kamu tu. Okay. Now untuk apa? Dia tanya pula masa yang diambil untuk larutan mencapai suhu 30.5. So 30.5 suhu bila dia sebut suhu kena tengok dekat part CY lah sebab part CY dia punya variable lah suhu. 30.5 ialah sini kan line tengah-tengah ni. So line tengah ni bila cikgu tarik, ha dia duduk kat sini. Dia menyentuh garis lurus tu di sini. So cikgu nak baca saat dia berapa. Saat dia ialah berapa ni? 2, 4, 6. 6 saat. Tapi Lisa pibuh 5. 5 ialah di sini kan? 5 saat ialah di sini. So bila tarik tu 5 saat ialah 30. Baru 30 darjah Celsius 5 saat. Bila dia 6 saat baru dia 30.5. So sini pun salah ya Alisa. Alisa kena cari nilai berdasarkan graf Alisa. Okey Alisa. Ni cikgu. Okey je cikgu. Okey. Kalau okey kita move kepada soalan 10. Anis. Anis ada? Okey, Anis tak ada. Jadi nombor 10 ni dia TP3 sahaja. Memang soalan hukum linear dia tak mencabar sehingga ke TP6. Dia sebab dia dia nak uji kamu lukis graf, tukar persamaan tak linear kepada persamaan linear and cari value. Value M, value C from the graph and value daripada persamaan. Macam tu sahaja untuk soalan bab 6 ni. So that's why bab 6 ni kamu kena pandai sebab nak score. Okay, markah banyak dekat sini. Jadi kita tengok soalan 10, kita ada dua pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh persamaan. Pemboleh ubah X dan Y ni dihubungkan oleh persamaan Y sama dengan ST to the power of X. So dia suruh kita plot graf log 10Y melawan X. Okay, bila cikgu tengok, working Anis ni memang dia buat log 10Y melawan X. Cuma dia menggunakan kertas garis 2 ni sebenarnya salah lah bila guna kertas garis 2 ni ya. Tak boleh. Dia kena pakai kertas graf. So cikgu quite sukar untuk check dia punya plotting tu satu. And ada satu lagi kesilapan dia ialah apa? Kamu dapat detect tak bila working Anis dia macam ni sahaja. Macam ni je. And soalan B pula dia di page lain. Cikgu dah nasihatkan banyak kali pengiraan just letak on the same page of your graph supaya senang untuk pemeriksa check. Jadi table ni satu, mana table? Mana table log 10Y melawan X? Sebab cikgu nak check titik-titik ni cikgu kena rujuk, refer kepada table log 10Y dengan X. Yang ni table XY dia tak sama dengan graf yang kita hasilkan. Faham tak? Faham tak? You all, cikgu cakap apa? Faham tak? Ada orang tak ni? Faham cikgu, faham. Tak ada table log 10Y melawan X. So cikgu tak boleh nak check. Cikgu tak tahu nak check macam mana. Okay. Jadi you all kena buat table pun mesti on the same page of your graph. Buat ni. Bos sini X. Ni log 10Y. Log 10Y. Okay. Puduh tulisan. So X 1.5. Bo, X 1.5. Okay. Y 2.51. Tapi kita nak log 10Y. Ambil kalkulator, tekan log 2.51. Keluar jawapan berapa? Log 2.51 ialah 0.399773721. Cikgu Nas kata apa? Ambil 2 titik perpuluhan sahaja. So 0.399 ialah 3 titik perpuluhan. 99 tu boleh naik, dia akan jadi 0.40. Buh 0.40.
Dan buatlah untuk semua ni. Log 3.24 buh dekat X3. Log 4.37 letak dekat X4.5. And then barulah kamu plot. Okay. Next, daripada graf cari nilai S. So, S tu di sini tukar dulu kepada persamaan linear. So, pemboleh ubah pada paksi Y kita ialah log 10Y. So, tukar Y ni kepada log 10Y kiri dan kanan persamaan. Jadi dapatlah persamaannya macam ni. Cuma cikgu tak faham kenapa T si Anis ni, Anis kan? T si Anis ni kecil sangat. Jadi macam kuasa pula. Sepatutnya T tu T yang besar lah. T yang sebarang dengan log 10 ni. Okay. So bila dia tanya S, S ialah C, pintasan Y. So bila cikgu tengok, kalau betul lah graf yang Anis ni lukis betul. Ha, sini pun cikgu tak nampak. Dia punya pintasan Y pun cikgu tak nampak. So cikgu assume betul lah kan. Assume betul. And then nak cari S tu, tukar sahaja log ni kepada bentuk indeks. Macam mana nak tukar log kepada bentuk indeks? Tengok balik tajuk indeks dan log. Okay. Dia ada kaitan. Dekat situ dia ajar kita macam mana. So dapatlah S1.905. Now dia nak cari T. T berada di kecerunan. Log 10T lah kecerunan. So dia ambil titik 9 dengan 1. So 9 dengan 1 kat sini tak kena. Kenapa cikgu tanda right kat sini? Cuba tengok 9 dengan 1 ni titik ni tidak kena pun pada line. Ha tu. Tak kena pada line. So bila Anis guna dia jadi salah. Okay, jadi salah yang ni. Yang ni 1.5 dengan 0.4. Ha, jadi dia kena kat sini. Nampak macam kenalah. Okay. So kamu nanti kalau ni pastikan ambil dua titik yang berada atas line. Okay, katakanlah kesunan kamu 0.08 ni betul. And dia tukarlah bentuk log kepada bentuk indeks. Dapatlah T1.202. Okay, soalan yang ketiga daripada graf juga dia minta cari X apabila Y4. So Y4 nak cari dekat X ni. Nak cari dekat kita punya graf, kita kena tukar dulu Y kepada log 10Y. So log 10Y lah log 10.4 lah. Jadi bila tekan calculator, log 10.4 lah 0.602. 0.602 dekat log 10Y, kita just ambil dua titik perpuluhan iaitu 0.60. So cari 0.6 kat sini. Okay, Anis dah buat, dah tanda, dah tarik, dapat 4. So X ialah 4. Nah, yang ni betul. Berdasarkan graf dia, dia cara working dia betul yang ni. Okay. Ada soalan? Tak ada. Okay. Untuk soalan 11, sebelum tu cikgu nak cakap tahniah kepada aula sebab inilah working yang cikgu nak. Maksud cikgu table ada pada kertas graf yang sama. Graph and all the workings on the same page of your of the graph. Dalam exam buat macam ni nah. Banyak kali dah ni habaq ni. Pengiraan, table, semua sumbat satu page. As long as jangan langgar je line kamu punya apa ni garis lurus penyuaian terbaik ni jangan langgar. Line of best fit. Okay. Soalan ada? Ada cikgu. Okay, teruskan. Okay. Soalan 11 dia cakap apa? Jadual di bawah menunjukkan nilai-nilai bagi dua pemboleh ubah X dan Y yang diperoleh daripada satu eksperimen. Pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh persamaan 2Y tolak P sama dengan Q over X. Dalam keadaan P dan Q ialah pemalar. Lepas tu soalan A dia cakap plot graf XY melawan X dengan menggunakan skala 2cm kepada satu unit. Pada paksi X dan 2cm kepada 2 unit pada paksi XY. Seterusnya, lukis graf lurus penyelesaian terbaik. Okey. First sekali saya buat, kita kena buat table baru sebab XY yang baru kat soalan dia nak XY. Sebab Y-axis baru dia nak XY. Lepas tu, saya buatlah 1 darab 5 dapat 5, 2 darab 7, 2 darab 3.5 dapat 7, 3 darab 3.1 dapat 9.3 and so on lah. Lepas tu
So, lepas tu buat graph and plot je lah. Okay, lepas tu soalan B, dia minta kita cari P. Sebelum saya dapat P, kita kena linearize dulu. Linearize iaitu apa nama? Linearize tukar-tukar-tukar sampai kita dapat ikut paksi Y yang baru lah. Lepas tu compare. Bila compare, kita dapat tahu yang P over 2 sama dengan gradient. Jadi kita carilah gradient. Cari-cari gradient, lepas tu tukar-tukar, hantar-hantar sebab kita nak dapatkan P saja. Jadi P sama dengan 4. Lepas tu dia nak Q. Q, kita dapat tahu bila kita compare tu juga, kita dapat Q over 2 sama dengan Y intercept. Jadi dari graf tu, kita dapat tahu yang C tu ialah 3. Jadi dia nak Q saja. Jadi kita hantar-hantar Q sama dengan 6. Lepas tu yang ketiga, dia suruh kita cari Y apabila X sama dengan 3.5. Okay. Yang tu, kita tarik saja daripada bawah ni. Kita cari 3.5 dekat paksi X sampai dapat ke paksi Y, kita akan dapat 10. Okay, lepas tu dia nak Y saja. Jadi 3.5 tu kita dapat pada X. Jadi kita tukar, hantar ke sebelah, Y over 10 over 3.5, kita akan dapat Y saja sama dengan 2.857. Okay, lepas tu soalan C, dia minta kita so kita calculate the value of X when Y equal to 50. Okay, jadi yang tu kita yang tu cuma masukkan ke dalam equation saja at Y baru tu. Lepas tu hantar-hantar, kita akan dapat X sama dengan 0.0625. Okay. Thank you, Aula. Okay. Okay. Yang lain jelas tak dengan penerangan Aula? Jelas. Okay, bagus. Yang responnya seorang je. Okay, apa yang cikgu nak komen tadi? Rasanya tak ada apa-apa. Kat sini ni apa yang berlaku ni, dekat sini ni 2y tolak p sama dengan q over x ni ialah persamaan tak linear. So kat sini apa yang Aula buat ialah dia nak tukar kepada persamaan linear. Dia nampak sini xy. So ni y. So y ni maksudnya kena darab dengan x. So dia pindahkan x ke kiri, dapatlah 2xy tolak px sama dengan q. Kita kena guna xy saja. Even ada 2 kat depan ni kena move, pindahkan ke kanan. Bagi tinggal ni pun boleh ubah sama sebiji macam boleh ubah pada paksi Y. And one more thing, bila dapat jawapan Y sama dengan 2.857, make sure dah bundar lah. Kalau tak bundar, sini boleh jadi salah. Nampak simple lah, mat ke, admat ke, bila decimal, memang konsep dia kena bundar yang belakang tu. Okay. Yang ni pun sama, yang ni asalnya memang dapat 0.0625. Dia nak selamat ambil 4 titik. Sorry, 4 nilai angka bererti. Okay, so kita dah selesai. Okay, thank you for all the presenter, walaupun ada presenter yang tak hadir. Okay, kita dah